Dalam muqaddimah Al-Quran, introduction Al-Quran, Tuhan memperkenalkan 3 golongan saja di muka bumi ini. Golongan yang pertama ialah mukmin hakiki. Golongan yang kedua kafir hakiki. Dan golongan yang ketiga munafik. Wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa ma hum bimu'minin. Ada satu golongan mereka kata kami beriman dengan Allah, tapi sebenarnya mereka tidak beriman. Panjang ayat ni cerita munafik ni. Dan di dalam Al-Quran, di surah-surah yang lain pun menceritakan banyak tentang sikap orang munafik. Ini diperjelaskan kepada kita supaya kita kenal akan mereka sungguh-sungguh dan tidak tertipu dengan mereka. Saudara-saudara yang sekalian, ulama yang disuruh oleh Rasulullah kita mengikutinya ialah ulama yang membawa kepada yakin. Yakin itulah kelebihan para sahabat. Sahabat telah dipimpin oleh Rasulullah supaya memiliki keyakinan. Kalau di segi ilmu, orang Yahudi lebih banyak ilmu, tapi orang Yahudi banyak munafik. Di segi ilmu, lebih banyak orang Yahudi memiliki ilmu, tapi orang Yahudilah yang paling banyak munafik. Para sahabat Rasulullah, mereka berilmu setelah datang Al-Quran. Sebelum itu mereka tinggal dalam kesesatan, gelap kejahilan. Tapi bila mereka telah dapat cahaya kebenaran, dengan cahaya wahyu ilahi, wahyu Tuhan, maka mereka memiliki keyakinan yang kuat. Keyakinan ini akan meletakkan seorang itu pada derajat yang tinggi dan dekat dengan Allah. Sebab itu Rasulullah pernah berkata, lebih Abu Bakar daripada kamu bukanlah dengan sebab semayangnya, puasanya, tetapi kerana waqara fi qalbi, kerana apa yang ada dalam hati dia, kerana keyakinan yang ada di dalam hatinya. Bukti keyakinan keyakinan Abu Bakar ialah apabila Rasulullah balik daripada Mi'raj, dia cerita, malam ni saya pergi Baitul Muqaddis dan balik malam ini juga. Maka kata Abu Bakar setelah mendengar berita ini daripada orang kafir yang menyampaikan kepadanya, dia kata, kalau Muhammad menceritakan yang dia pergi ke langit malam ini, balik malam ini juga pun saya percaya. Inilah lebihnya Abu Bakar. Inilah lebihnya Abu Bakar. Karena dia mempunyai keyakinan yang sangat tebal, sangat kuat, sangat kukuh dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Darjat para sahabat, kemuliaan para sahabat ialah menurut keyakinan mereka dengan Rasulullah. Makin tebal keyakinan mereka, makin tinggi darjat mereka, makin rapat mereka dengan Rasulullah. Begitu jugalah kita pada hari ini. Kalau ingin jadi mukmin yang sebenarnya, diukur di segi keyakinan kita dengan sunnah Rasulullah itu sendiri. Kalau dah ragu, kalau dah was-was, rengganglah kita dengan Rasulullah. Setiap orang dia boleh buat sekadar mana dia yang dia yakin. Kalau ilmu banyak pun tak yakin, serban nak letak atas kepala pun tak sanggup. Kalau ilmu banyak dia tak yakin, dia ragu, serban nak letak atas kepala pun tak sanggup. Sebab serban ni bukan ada untung dunia, ada untung pahala di akhirat. Hanya orang yakin boleh buat. Begitu juga meninggal kemewahan duniawi, berkorban segala-galanya untuk membangunkan agama, sampai hidup menjadi susah pada pandangan orang yang tidak ada keyakinan. Bukan mudah nak buat ini. Tapi bagi orang yang ada keyakinan, bila mereka telah menempuh kesusahan dalam perjuangan, itulah yang mereka rasai nikmat, sebab keyakinan mereka tegak dan tak berubah. Oleh sebab itu saudara-saudara, satu masa, satu hari Abu Bakar masuk ke majlis Rasulullah dalam masjid. Rasul bersama dengan para sahabat. Waktu itu Abu Bakar memakai baju yang koyak di dada. Kalau tak salah saya bertampal dengan daun-daun kayu saja. Tak lama kemudian Rasulullah berbisik. Rupanya Jibril datang. Jibril datang menyampaikan salam Allah Subhanahu wa taala kepada Abu Bakar. Kemudian Jibril suruh
tanya kepada Abu Bakar. Pertanyaan itu dari Allah. Hai Abu Bakar, engkau redakah dengan Allah? Engkau redakah dengan kemiskinan yang kau tempuh ini? Demi kerana membangunkan agama Allah. Rasulullah pun bertanya kepada Abu Bakar, hai Abu Bakar, ini Jibril menyampaikan salam Allah Subhanahu wa taala kepadamu. Abu Bakar pun jawab. Kemudian maka Rasulullah pun menyambung terus, Allah bertanya kepadamu hai Abu Bakar, kamu redakah dengan penderitaan sampai ke peringkat ini? Terus menangis Abu Bakar. Dia terus berulang-ulang kali berkata, ya Rasulullah, mengapa saya tidak redha? Mengapa saya tidak redha? Mengapa saya tidak redha? Artinya saya redha dan saya puas hati. Saya sanggup segala-galanya. Sebab itu saya berani menempuh segala-galanya. Sampai baju pun bertampal, berkoyak di dada. Kalau baju koyak di dada menunjukkan di belakang lagi banyak koyak. Tapi beliau berbuat semua ini adalah demi untuk membangunkan agama Allah. Susah derita baginya adalah kemanisan. Kenapa? Karena bagi orang yang mempunyai keyakinan yang kuat, keyakinan itu dipertahankan walaupun dengan nyawanya sendiri. Jadi saudara-saudara yang dikasih sekalian, ulama yang disuruh oleh Rasulullah kepada kita mengikutinya ialah ulama yang ada pendirian, yang ada keyakinan, yang tegap, yang tak goyang-goyang, yang tak sekejap haram, sekejap halal, sekejap sunat, sekejap makruh, sekejap buat yang haram, sekejap buat yang macam orang jahil. Bukan ulama ini kita disuruh ikut. Tapi kita disuruh ikut ialah ulama yang mempunyai pendirian, yang kita dapat lihat dari sejarah hidupnya tidak pernah mengubah pendirian, terus berjalan walaupun apa cabaran yang dihadapi. Saudara-saudara, ini bukan kempen aja ikut ulama Arqam. Tukang cakap ini bukan ulama darjah 6 sekolah Melayu pun tak lulus, Nahu pun tak tahu. Orang ukur ulama sekarang ialah ulama yang tahu nahu, tahu sorab, tahu mantik, tahu ma'ani, tahu bayan, tahu apa, ada ijazah BA, MA, kalau boleh ijazah itu daripada Amerika ataupun Britain, daripada kafir Yahudi yang menjadi guru mereka. Ini ulama yang patut menjadi contoh mengikut zaman sekarang. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, orang yang memiliki keyakinan, ulama yang memiliki keyakinan ini dapat kita lihat daripada sikapnya membuat keputusan daripada orang mengikuti dia. Saya ingin membawa beberapa riwayat dalam sejarah Islam, ulama-ulama yang ada pendirian, yang ada keyakinan ni. Ada seorang ulama tinggal di sebuah daerah di Syria. Dia duduk di bawah pemerintahan kerajaan Turki. Dia bangun untuk menegakkan sunnah Rasulullah di daerah tersebut. Kerana caranya itu tersendiri. Maklum dah akhir zaman ni, dah tak ada lagi cara sunnah Rasulullah. Manusia berbangga dengan duniawi. Kerajaan Turki akhir itu pun dah lebih kurang kerajaan barat saja. Satu masa dia telah ditahan. Setiap hari diperintahkan untuk menghadap sultan. Pukul 8 pagi dia kena menghadap sultan. Dan sultan bagi tahu menteri-menteri dia, jangan siapa pun bangun orang ni masuk. Tapi biasanya bila ulama ni dibawa masuk, di balik kaca tingkap dia berjalan, sultan tu terbangun sendiri, tak larat nak duduk. Hari pertama menteri-menteri dia tak kata apa-apa. Hari kedua menteri-menteri dia tak kata apa. Hari ketiga menteri dia bertanya, mengapa tuanku bangun dulu, sedangkan tuanku bagi tahu pada kami jangan bangun? Saya tak tahan tengok mata dia. Mata dia macam ada satu kuasa yang saya pun terpaksa menghormati dia. Ini pengakuan yang sebenarnya. Jadi saudara-saudara yang dikasihi sekalian, ulama